Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Aidilfitri. Saya Razali bin Haji Muhammad Yasin, pegawai perhubungan awam di Kementerian Belia dan Sukan, serta keluarga ingin mengucapkan selamat Aidilfitri kepada semua warga Kementerian Belia dan Sukan, kepada saudara mara saya yang berada di tanah air di Malaysia, dan kepada semua rakan-rakan buku-buku saya yang berada di seantero dunia. Dengan ucapan selamat Aidilfitri, maaf zahir dan batin.